they ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Selamat sejahtera semua. Saya Chen Jianqin dari Penang ASN1. Saya nak ucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada kawan-kawan Muslim. Dan sebenarnya ucapan saya sudah dapat. Saya hanya nak pesan satu perkara sahaja, iaitu tolonglah jaga kebersihan diri dan kurang keluar dari rumah. Just stay at home. Bye bye.